Apa nih ya? Oke, fish on. Ganas tuh. Ganas. Hey guys. Nah, ikan mula lebih dekat dulu. Setelah berapa? Yes. Dapat weh. Masa ni dah ikan. Profile ke? Wah. Longgar lagi. Assalamualaikum. Selamat pagi guys. Pagi ni aku nak cari ikan peacock bass dekat satu tasik ni, area Shah Alam. Let's go guys, let's go. Harap-harap ada frenzy lah hari ni. Ya, yeah, SP dia aku dah buat. Ini dia. Ini dia, let's go. Boleh dapat ni pakai SP, confirm. Dia tak makan pensel loh. Kita pakai Carolina rig guys. Pakai batu satu. Hook, tekan. Jom. Sebelah sana tu guys. Gerak, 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 gerak. Sebelah sana tu. Gila, ini frenzy. Oh, fish on. Yes. Yes, fish on guys. Okay. Yes. Fish on. Okay. Okay. PB pertama untuk hari ini guys. Alah, air rumput. Mantap, mantap, mantap. Fish on guys. PB pertama untuk pagi ini. Kita cari lagi, kita cari lagi. Strike pertama guys. Peacock bass. Guna SP, telan. Mantap. Sekejap. Telan. Solid. Ni ISP dah. Cik eh. Jom cari. Thank you buddy. Thank you. Thank you. Thank you. Bye bye. Okay. Satu PB dah dapat. Kita cari lagi. Kau nampak belakang tu meletup-letup guys. Depan tu pun meletup. Jom jom jom. Cari PB kedua. Frenzy. Frenzy. Banyak. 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 Oh, dia kejar. Ambil, ambil. Okay. Fish on guys. Ikan kedua. Besar tak ni? Ikan kedua guys. Ui. Lucut, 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 lucut. Jom cari. Oh, tu, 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 tu. Oh, tu, tu, tu. Satu pun tak kena. Aduh, air bengkok pula. Banyak gila wey. Tuh. Okay. Hey, miss call. Okey. Nah. Ikan nombor 2 tolong naik. Okey. Saiz kecil. Ikan nombor 2 guys. PB kedua. Tak ada orang tolong ambilkan gambar. PB nombor 2 guys.
ambil gambar jap. Memang frenzy lah pagi ni. Okay, thank you buddy. Release SPC. Okay guys, kita pakai SP ya. Main coral lain hari, kita cari lagi seekor. Okay, fish on. Ikan ketiga guys. Okay, fish on. Size macam kecil ni. Okay, good fight, good fight, good fight. Jangan masuk samai. Masuk dekat dia. Okay, ikan nombor tiga guys. Peacock bass. Kena pipi. Ikan nombor tiga. Kita gambar dulu. Kejap. Release yang ni. Kita try yang tu kak. Okay guys, kita tukar ke pensel sekejap lah. Pensel. Makan lo pensel. Okay, fish on. Yes. Yes. Alah, lepas ke depan tu ya. Miss. Okay, fish on. Yes. Fish on guys. Okay. Yes. Size padu. Makan pensel guys. Akhirnya. Yes. Dapat juga yang makan pensel. Sekejap. Okay guys, PB keempat. Memang solid lah makan pensel. Jap. Hidup ni. Okay, thank you my friend. Thank you. Lepas jauh sikit. Okay, Empat ekor guys. Alright guys, kita cuba cari PB yang kelima pula. Pakai pensel dapat seekor tadi. Yang lain semua dapat pakai SP. Jom kita cari. Depan ni ya. Okay, fish on. Ganas betul. Ganas. Ikan nombor 5 guys. Ganas. Ikan nombor 5 guys. Makan pensel depan muka. Padu. Kita akan riliskan dia. Okay, sekejap. Sabar.
ke nombor 5 guys. Okey, kita cari ikan ke 6. Ikan ke 6 pula. 5 pun dah cukup ni. Mana tahu kita boleh dapat strike lagi. Miss. Okey, fish on. Okey, fish on guys. Okey, kecil. Kecil tapi makan pensel. Auto release PB nombor 6. Jom, cari lagi. 6 ekor. Satu. Ganas. Makan sambung. Miss. Dua kali miss. Kejar lagi. Miss lagi. Okay, fish on guys. Fish on. Kecil ni. Fish on. 6 ke 7. Terilis. Makan SP guys, SP. Thank you buddy. Okay, jom. Kita cari lagi peacock bass lagi. Meriah pagi ni guys. Ada dekat dalam tu. Meriah. Nah, makanlah. Okay, fish on. Ikan ke 7 ke 8? Okay guys, aku baru habis casting. Aku start pukul 7, habis 8:30. Sejam setengah lah. Dapat 8 ekor naik. Tak campur yang lucut, tak campur yang miss call. Memang banyak lah pagi ni. Rezeki kita jumpa frenzy. Jadi itu sajalah aku punya trip PB untuk hari ini. Okay guys, jumpa di video kedatang. Assalamualaikum.